Kalau kita melihat dari sudut bahasa, salaf itu bermaksud yang terdahulu lah, yang terdahulu, yang terdahulu. Lawan dia khalaf, yang terkemudian. Yang terdahulu dan yang terkemudian. Maka dia ada nisbah dia lah. Dia kena ada nisbah dia kepada, bila ada terdahulu dan terkemudian, kita nak nisbahkan kepada perkara apa? Terdahulu maksudnya terdahulu bermula bila, terkemudian bermula bila. Dalam konteks ni maknanya kalau kita lihat dari segi bahasa takkan dapat faham apa itu salah. Mungkin kita kena lompat pergi kepada istilah, atau sebenarnya satu urf ataupun kebiasaan saja yang dijaja-jaja salaf-salaf ni. Jadi kalau menurut istilah yang umum lah, ini tak ada dikaitkan dengan mana-mana dulu. Maksudnya bila kita sebut terdahulu dan terkemudian itu mesti ada nisbah kepada sesuatu perkara. Jadi yang dimaksudkan di sini ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh dikatakan, ringkas sajalah, saya tak hurai panjang, sebab pembahasan tentang salaf ni pun bukan benda yang disepakati, bahkan diperselisihkan oleh ramai ulama-ulama. Kesimpulan atau ringkasnya, salaf itu berarti umat Nabi yang awal. Ambillah sahabat Nabi, tabi'in, tabi'at tabi'in. Itu pun istilah juga tu. Faham sahabat, tabi'in, tabi'at tabi'in, semua faham Maknanya generasi awal yang hidup di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu para sahabat. Kemudian generasi yang seterusnya dipanggil tabi'in, kemudian generasi yang seterusnya dipanggil tabi'at tabi'in. Salah satu pendapat sebab tidak ada nas daripada Al-Quran dan hadis yang menentukan siapakah itu salah. Hanya menurut pendapat para ulama sahaja. Ada yang saya sebut tadi, maknanya salah satu pendapat. Ada yang berpendapat salaf itu bermaksud diambil pemahaman daripada sebuah hadis Nabi yang Nabi katakan khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurun aku, kemudian kurun yang setelahnya, dan kurun yang setelahnya. Nabi ulang 2 kali. Dalam riwayat yang lain Nabi ada ulang 3 kali, dan kurun yang setelahnya. Cuma dari segi menurut sanad yang sahih itu yang Nabi ulang 2 kali. Maksudnya kurun Nabi, kurun setelah itu, dan kurun setelah itu 3. Satu kurun tu berapa tahun? Khilaf. Yang masyhur 100 tahun. Ada yang kata satu kurun 40 tahun, ada yang kata satu kurun 70 tahun, ada yang kata satu kurun 100 tahun. Tapi yang masyhurnya satu kurun 100 tahun. Ambillah yang masyhur. Berarti kalau hadis Nabi tadi bermakna kurun yang terbaik itu adalah kurun 100, 200 dan 300. Maknanya berakhir pada 300 Hijriah. Itu salah satu pendapat lagi. Maknanya dia kata maksud salaf itu ialah mereka yang hidup pada 300 tahun ke bawah. Jadi adakah sama pendapat pertama dengan 2 tadi? Maknanya adakah 300 ke bawah itu masih ada tabi'at tabi'in atau tidak? Ikut pendapat pertama kan sahabat, tabi'in, tabi'at tabi'in. Jadi adakah tabi'at tabi'in yang terakhir itu meninggal pada 300 Hijriah? Itu perlu buat satu pengkajian ni yang dalam, bukan senang tu nak kaji je. Ada yang kata tidak, salaf itu 400 tahun ke bawah. Ada yang kata 500 tahun ke bawah. Ada yang kata kita kena tengok zaman sekarang berapa, 1400. Bahagi dua bermakna yang 700 tahun ke bawah salaf, 700 tahun ke atas khalaf. Bawa adil. Setiap zaman berkembang. Sebab tak ada nas yang sahih Nabi kata as-salaf huwa kaza wa kaza, tak ada. Tak ada Quran, tak ada hadis, bahkan hadis dhaif pun tak ada kata. Ini pemahaman ulama saja. Itu makna salaf, iaitu satu period of time, satu zaman. Tetapi ada satu lagi lafaz salaf yang digunakan itu ialah menurut urf sebahagian pihak, dia bagi urf yang khusus.
Lafaz kebiasaan yang digunakan oleh sebahagian golongan yang menganggap yang dimaksudkan salaf itu ialah orang yang hidup di zaman tersebut yang dinamakan salafus salih. Salafus salih maknanya orang-orang yang saleh yang hidup di zaman tersebut. Itu yang nak dimaksudkan sebenarnya. Jadi orang-orang, sebab apa kalau tak diqayyidkan, tak dibataskan kepada orang yang soleh yang hidup tu, sebab akan memasukkan semua orang-orang yang berada di zaman tu. Abu Jahal pun salaf, Qadariyah pun salaf, Mu'tazilah pun salaf, Syiah pun salaf, semuanya wujud di zaman salaf. Jadi tak boleh pukul rata, maknanya dia kena khususkan. Yang dimaksudkan salaf itu ialah ulama-ulama yang soleh lah. Siapa yang soleh? Ramai, bukan seorang dua. Yang kita tahulah muncul golongan-golongan yang terkenal dari sudut ilmu lah kita pandang. Maknanya muncul yang pertama sekali fuqaha. Kalau satu baca sejarah dia faham lah. Muncul fuqaha dulu. Zaman-zaman ulama-ulama mujtahid yang paling masyhur sampai yang kita kenal hari ini 4 tinggal. Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit, lahir 80 Hijriah, meninggal 150 Hijriah, zaman salaf. Kemudian Imam Malik bin Anas, pengasas mazhab Maliki, lahir tahun 93-94 Hijriah, meninggal 179 Hijriah. Kemudian Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, lahir 150 Hijriah, meninggal 204 Hijriah. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu, lahir tahun 169 tak silap, meninggal 241. Itu fuqaha dipanggil lah, mujtahid mazhab. Itu termasuk imam salafus salih. Dan ada banyak lagi selain daripada itu yang mungkin tuan-tuan tak berkenal lah. Sebab mazhab ni bukan 4 saja, berlambak-lambak berpuluh-puluh. Mazhab Hasan Basri, mazhab Sayyid Musayyab, mazhab Atta' bin Rabah, mazhab Sufyan Thawri, mazhab Laith bin Sa'ad, mazhab Imam Auza'i, mazhab Syafi'i, dan macam-macam lagi, sampailah berakhir di zaman Ibnu Jarir At-Tabari. Mazhab terakhir sekali tahun 310 Hijriah. Itu tak ada dah. Itu fuqaha, cerita pasal ulama-ulama fiqh. Setelah zaman-zaman itu muncul muhaddisin yang terkenal lah. Walaupun muhaddisin sudah wujud semenjak zaman Imam Zuhri pada awal kurun yang awal sudah muncul, akhir kurun yang awal lah. Imam Zuhri lahir tahun 58 Hijriah, 57, meninggal 124 Hijriah. Antara muhaddisin yang pertama yang mengumpulkan hadis, kemudian masuk pada zaman Imam Malik, masuk pada zaman Imam Ahmad bin Hanbal, dan barulah masuk pada zaman Imam Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah, Nasai, dan berakhir seterusnya pada zaman Imam Al-Baihaqi 458 Hijriah dalam pengumpulan hadis. Walaupun lepas tu adalah muhaddisin seterusnya, tapi ini dalam sudut pengumpulan hadis, terkenal dengan mengumpulkan hadis-hadis. Salafus salih juga. Kemudian muncul pula setelah itu kelompok-kelompok atau mazhab-mazhab akidah, seperti Imam Abu Ja'far At-Tahawi 321 Hijriah, Imam Abu Mansur Al-Maturidi 333 Hijriah, dan Imam Abul Hasan Asy'ari 324 menurut nama yang masyhur, ada yang kata 331, 336, 339 Hijriah. Jadi adakah semua itu salafus salih? Ke bukan? Sekarang ni bila orang itu mengatakan saya mengikut mazhab salaf misalnya, yang dia tujukan tu siapa? Muhaddisin sahaja ke, fuqaha sahaja ke, atau semua sekali? Tak jelas. Tak jelas. Ke ada yang boleh tolong jawab kan? Biasa dengar tak biasa dengar? Kami mazhab salaf. Adalah kaul-kaul atau perkataan-perkataan yang masyhur sekarang ni, kami ikut salaf, kami ikut salaf. Jadi kat situ faham makna salaf. Maknanya secara masih lagi kita kata mujmal, masih lagi samar-samar. Yang dia kata kami mengikut salaf itu siapa yang dia ikut sebenarnya? Siapa imam dia? Apa manhaj dia? Apa metodologi dia? Apa usul dia?
Sebab apa? Semua yang disebut tadi semua salah. Fuqaha ke, muhadisin ke, ataupun ulama mutakallimin ke, semuanya hidup di zaman salah. Semua hidup di zaman salah dan semuanya soleh. Semuanya soleh. Takkan seorang je soleh tu. Jelas itu salah ha? Faham? Maksudnya yang nak kita highlightkan di sini, yang dimasukkan dalam tajuk salaf ini, satu kumpulan ulama yang hidup pada zaman dahulu, yang mereka ni soleh. Tak kira sahabat ke, tabi'in ke, tabi'in. So jelas itu salah ha? Jelas ke situ salah? Ke masih tak jelas lagi? Jelas?